Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya harap saudara dan saudari sehat walafiat. <tuh> saudara dan saudari sekalian, Malaysia mula merekodkan kes harian empat digit bagi COVID-19 pada 24 Oktober 2020 iaitu sejumlah 1,228 kes. Bermula penghujung November 2020, fenomena kes harian 4 digit bagi COVID-19 direkodkan setiap hari sehinggalah rekod tertinggi yang telah dilaporkan pada 7 Januari 2021 iaitu sebanyak 3,027 kes. Di dalam gelombang ketiga ini yang bermula pada 20 September 2020, sejumlah 476 kluster baru dilaporkan sehingga 10 Januari 2021 melibatkan 259 kluster iaitu 54.41% tempat kerja. Data ini menunjukkan peningkatan ketara bilangan kluster baru di dalam gelombang ketiga berbanding 110 kluster baru yang direkodkan semasa gelombang kedua dengan 25 kluster yang ini 22.72% melibatkan tempat kerja. Secara keseluruhannya sebanyak 586 kluster telah direkodkan sehingga 10 Januari 2021 dengan 48.46% daripadanya merupakan kluster yang melibatkan tempat kerja. Daripada jumlah ini juga sebanyak 254 kluster masih lagi aktif. Mendekala 332 kluster telah pun diisytiharkan tamat. Sepanjang tempoh gelombang ketiga penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia ini, tren kes import didapati adalah terkawal. Tetapi kes-kes penularan tempatan terus meningkat melibatkan golongan bukan warga negara dan warga negara. Pada permulaan gelombang ketiga pada 20 September 2020, kes-kes lebih tertumpu kepada kumpulan bukan warga negara iaitu sebanyak 63% dan hanya 37% melibatkan warga negara. Namun perkembangan semasa menunjukkan jangkitan dalam kalangan warga negara semakin meningkat sehingga 11 Januari 2021 sebanyak 70% kes positif COVID-19 di Malaysia adalah melibatkan warga negara dan hanya 30% bagi bukan warga negara. Berdasarkan nilai R0 masa yang berada pada paras 11 bagi kadar keboleh jangkitan COVID-19 di Malaysia, unjuran kes harian di negara ini dijangka boleh mencecah sehingga 5,000 kes sehari pada minggu kedua bulan April 2021 dan akan melonjak kepada 8,000 kes sehari pada minggu keempat bulan Mei 2021. Semakin tinggi nilai R0, maka semakin sukar untuk mengawal penurunan kerana semakin ramai yang telah dijangkiti. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan pada bulan Mac telah berjaya menurunkan nilai R0 kepada 0.335 sekaligus mengurangkan kes jangkitan COVID-19 pada angka 1 hingga 2 digit sehari. Tren ini nyata amat membimbangkan dan kerajaan sedar bahawa pendekatan yang lebih tegas mesti diambil bagi memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 ini sekaligus menurunkan bilangan kes positif harian ke satu tahap yang terkawal dan boleh diuruskan dengan lebih berkesan lagi Kerajaan mendengar keluhan dan cadangan daripada rakyat seluruhnya yang amat bimbang dengan perkembangan peningkatan kes kebelakangan ini Kerajaan juga sangat memahami beban tugas yang dilalui oleh petugas-petugas kesihatan kita berikutan peningkatan kes yang mendadak ini frontliners kita semakin penat dan kesihatan awam negara kita juga semakin tenat. Selain dari yang saya kasihi sekalian, pada ketika ini, Fasiliti Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, sudah tidak mampu untuk menampung peningkatan sehingga 2,000 kes baru setiap hari. Our healthcare system is at a breaking point. Dan saya ingin jelaskan realiti situasi sistem kesihatan yang sedang kita hadapi sekarang. Pertama, 15 buah hospital COVID-19 mencatatkan kadar penggunaan katil COVID-19, iaitu bukan ICU, melebihi 70%. Di Lembah Kelang, kadar penggunaan katil ICU untuk pesakit COVID-19 di Hospital Kuala Lumpur dan di Pusat Perubatan Universiti Melaya telah mencapai 100%. Manakala di Hospital Sungai Buloh pula telah mencapai 83%. Sementara itu, kadar penggunaan katil ICU untuk pesakit COVID-19 di lima buah negeri. Lima buah negeri iaitu Perak, Selangor, Melaka, Terengganu dan Sarawak telah melebihi 70%. Buat masa ini terdapat lebih daripada 1450 orang anggota perubatan di hospital seluruh negara yang telah dijangkiti ataupun terpaksa menjalani arahan kuarantin dan tidak dapat bertugas. Jumlah kematian akibat COVID-19 pula terus meningkat kepada 521 kes dengan kadar kematian sebanyak 0.41%. Malaysia mencatatkan lebih 100 kes kematian sebulan bagi bulan Oktober hingga Disember 2020 berbanding 2 hingga 59 kes kematian sebulan bagi bulan Mac hingga September 2020. Tambahan kes harian yang tinggi ini menyebabkan kelewatan petugas kesihatan untuk mengambil para pesakit di rumah untuk dibawa ke hospital dan pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah COVID-19 ataupun PKRC. Bencana banjir dan peningkatan kes di beberapa negeri juga menyukarkan proses mobilisasi anggota di dalam negeri dan juga di antara negeri. Ini menyukakan usaha untuk menambah bilangan katil ICU untuk pesakit-pesakit kritikal. Setara dan sekalian, dalam menangani pandemik COVID-19 ini, amat pentinglah bagi mana-mana negara untuk mengelakkan insiden peningkatan kes yang mendadak dalam tempoh masa yang singkat. Peningkatan jumlah pesakit secara mendadak akan menumpuhkan kapasiti sistem kesihatan sedia ada dalam sekelip mata. Ia tidak lagi mampu untuk menampung jumlah pesakit yang memerlukan rawatan dan kes-kes kematian akan terus meningkat. Jadi tidak mudah untuk saya mengatakan semua ini, tapi inilah realiti yang berlaku sekarang. Dengan pelbagai kemungkinan yang terpaksa kita hadapi sekiranya dibiarkan berlarutan tanpa sebarang campur tangan atau intervensi kesihatan awam yang lebih ketat lagi. The situation today is indeed very alarming. Our healthcare system is under tremendous pressure now than at any other times since the start of the pandemic. And I've said before, unprecedented situations call for unprecedented measures. Justru berdasarkan penilaian risiko oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, Majlis Keselamatan Negara MKN, serta pelbagai kementerian dan agensi serta nasihat pakar-pakar kesihatan -pakar awam di dalam negara, kerajaan bersetuju dengan pandangan bahawa satu tindakan yang tegas perlu diambil untuk memutuskan rantaian jangkitan penularan virus COVID-19. Dan untuk itu kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP atau MCO untuk tempoh 14 hari bermula jam 12.01 tengah malam Rabu 13 Januari 2021 hinggalah 26 Januari 2021. Perintah ini melibatkan tiga peringkat pelaksanaan seperti berikut. Pertama, PKP ke atas enam buah negeri. Saya sebutkan enam buah negeri. Apa dia negeri itu? Iaitu Pulau Pinang, Selangor, wilayah Persekutuan ini masuk Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan, Melaka, Johor dan Sabah. Ini PKP. Kedua PKP bersyarat, PKP B. Ya ini juga ke atas enam buah lagi negeri iaitu negeri Pahang, Perak, Negeri Sembilan, Kedah, Terengganu dan Kelantan. Ketiga ialah PKP Pemulihan. Macam mana yang pernah kita buat dahulu, PKP-P. Ini akan dilaksanakan untuk negeri Perlis dan Sarawak dan akan diteruskan sepanjang tempoh ini. Negeri-negeri yang dikenakan PKP yang saya sebutkan tadi ialah negeri yang bersiko tinggi. Ia ini hasil penilaian risiko oleh KKM dan tahap keupayaan perkhidmatan kesatannya telah hampir mencapai kapasiti maksimum. KKM akan membuat penilaian risiko secara berterusan bagi memutuskan sama ada pelaksanaan PKP ini akan ditamatkan atau diteruskan sebelum tempoh dua minggu berkenaan ini tamat. Setara dan setari sekalian, bagi mengurangkan risiko jangkitan dan memutuskan rantaian COVID-19 ini, aktiviti sosial, saya sebut lagi aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan ramai seperti kenduri kahwin, persidangan, perakan keagamaan termasuk taipuzam, tahun baru Cina, mesyuarat, seminar, kursus, dan sukan berkepulan adalah tidak dibenarkan sama sekali. Saya sebut sekali lagi, tidak dibenarkan sama sekali. Bagaimanapun bagi negeri-negeri di bawah pelaksanaan PKPP, iaitu pemulihan, aktiviti sosial adalah dibenarkan. Tertakluk kepada pematuhan SOP yang ketat. Pergerakan rentas negeri, ini ramai yang berminat nak tahu pergerakan rentas negeri tidak dibenarkan di seluruh negara untuk bagi manakala bagi kawasan PKP pergerakan rentas daerah juga tidak dibenarkan rentas negeri tak boleh rentas daerah pun tidak dibenarkan jadi susulan larangan, larangan pergerakan merentas negeri dan daerah ini Operasi sekatan jalan SJR akan mula berkuat kuasa pada jam 12.01 tengah malam Rabu 13 Januari 2021. Dan bagi negeri yang dilaksanakan PKP, pergerakan anda adalah terhad. Terhad di dalam 10 km radius saja. Bagi tujuan membeli barangan keperluan dari pasar raya atau kedai runcit yang berdekatan hanya dua hanya dua orang anggota isi rumah yang dibenarkan untuk keluar dan berada dalam kenderaan yang sama mana-mana individu yang melanggar larang ini boleh dikenakan kompaun maksimum seribu ringgit bagi sektor ekonomi pula ini penting Kerajaan telah mengenal pasti lima sektor yang dibenarkan beroperasi yang dikategorikan sebagai sektor ekonomi perlu ataupun essential economic sector. Apa dia sektor-sektor itu iaitu pengilangan dan pembuatan, pembinaan, perkhidmatan, perdagangan dan pengedaran serta peladangan dan komoditi. Sektor-sektor ini dibenarkan beroperasi kerana peranannya menyokong kerja-kerja membekal keperluan asas seperti makanan, minuman, barang keperluan rumah serta penjagaan diri, kelengkapan PPE, peranti perubatan dan ubatan pada petugas kesihatan, aktiviti perdagangan antarabangsa memastikan rantaian bekalan tidak terputus dan menyokong infrastruktur kritikal dan juga kerja-kerja kecemasan. Bagaimanapun, hanya 30% pekerja dalam kumpulan pengurusan yang dibenarkan berada di pejabat, manakala bagi pekerja dalam kumpulan sokongan, jumlah pekerja yang diperlukan pada satu-satu masa akan ditentukan oleh majikan masing-masing. Ingin saya ingatkan, jumlah pekerja yang ditentukan mestilah mengambil kira pematuhan ketat SOP yang ditetapkan. Jangan sampai tiada penjarakan fizikal langsung sewaktu berada di tempat kerja. Mana-mana majikan yang melanggar SOP dan menyebabkan berlakunya penularan jangkitan COVID-19 di tempat kerja tindakan tegas akan diambil berdasarkan undang-undang termasuk menutup premis berkenaan. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri ataupun MITI akan nanti memperincikan jenis-jenis perkhidmatan yang disenaraikan sebagai essential economic sector ini. MITI dan juga Kementerian Kerja Raya juga akan memperincikan butiran kerja-kerja pembinaan yang dibenarkan beroperasi. bagi sektor ataupun perkhidmatan yang tidak disenaraikan sebagai essential services. Arahan bekerja daripada rumah atau work from home akan dikuatkuasakan. Semua majikan mesti mematuhi arahan ini untuk mengurangkan pergerakan di dalam komuniti, terutamanya di kawasan yang berkepadatan tinggi. Hanya dengan langkah ini, kita dapat mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 di tempat kerja. Sepanjang pelaksanaan PKP, kedai makan dan gerai penjaja dibenarkan beroperasi hanya untuk perkhidmatan take away. Jadi tak boleh makan dalam kedai ataupun warung. Manakala bagi kawasan PKPB dan PKPP, kedua-duanya dibenarkan beroperasi seperti biasa mengikut SOP yang telah ditetapkan perkhidmatan penghantaran makanan yang ini dibenarkan beroperasi pasaraya perkhidmatan kesihatan termasuk klinik hospital dan farmasi serta bank dibenarkan beroperasi di kawasan PKP pada tahap berjaga-jaga patuhi SOP ketika berada di tempat-tempat ini seperti memakai pelitup muka dengan betul jaga penjarakan fizikal dan kerap gunakan hand sanitizer. Sekiranya tidak ada keperluan segera ataupun mendesak, tidak perlulah keluar rumah. Macam mana yang saya biasa sebutkan dulu, just stay at home. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP telah memberikan jaminan bahawa bekalan di semua sektor peruncitan adalah mencukupi. Tak payah berbuk-buk ataupun simpan barang lebih daripada yang diperlukan. Pemantauan terhadap barangan keperluan pengguna seperti gula, minyak masak, tepung gandum, beras, roti putih, susu tepung, ayam, sayur-sayuran, telur, bawang, hand sanitizer, pelitup muka, akan dilakukan setiap hari. Saudara dan saudari sekalian, walaupun terdapat sekatan pergerakan yang ketat, khususnya di negeri-negeri dikenakan PKP, pengecualian diberikan pada pelajar dan calon peperiksaan utama termasuk peperiksaan SPM untuk sesi 2020 dan 2021. Mereka ini dibenarkan hadir ke sekolah dengan SOP yang ketat. Pihak Kementerian Pelajaran Malaysia akan nanti memperincikan SOP ini. Bagi aktiviti keagamaan, hanya ahli jatuhan kuasa masjid atau rumah ibadat dibenarkan hadir. Inilah di negeri yang dilaksanakan PKP dengan jumlah maksimumnya lima orang. Dan bagi negeri yang dikenakan PKPP dan PKPB, aktiviti keagamaan masih dibenarkan dengan bilangan kehadiran minimum yang ditetapkan di dalam SOP. Pihak berkuasa agama negeri disaran untuk memberikan penetapan yang bersesuaian dalam nak menetapkan jumlah kehadiran yang dibenarkan. Saya juga sedar bahawa pengasingan diri untuk satu tempoh yang lama ini boleh memberikan tekanan ataupun stres terhadap kesihatan mental. Justru bagi memastikan kesihatan minda dan fizikal yang berterusan, anda dibenarkan untuk meninggalkan rumah untuk beriadah dengan anggota isi rumah sahaja. Pastikan jarak anda dari orang lain adalah 2 meter sekurang-kurangnya setiap masa. Kalau hendak berjoging, jangan lebih daripada dua orang. Dan kalau berbasikal, janganlah secara berkumpulan. Cukuplah seorang saja. Sedara dan sedari yang saya hormati, tempoh dua minggu yang akan datang ini amatlah penting untuk bukan saja diri kita tetapi juga seluruh negara. Semua kebebasan yang kita korbankan ini terputus hubungan dengan rakan-rakan, berada dalam isolasi di rumah dan kesukaran untuk melakukan aktiviti sosial di luar akan mampu menyelamatkan nyawa kita semua. Virus ini sekarang ini telah pun berada di dalam komuniti dan virus ini sekarang ini hidup bersama kita. Jadi janganlah kita merasa terlalu selesa dan akhirnya mengabaikan langkah-langkah pencegahan yang begitu mudah untuk kita amalkan seperti kerap mencuci tangan dengan sabun, memakai pelitup muka dengan betul, jaga jarak fizikal dan elakkan dari bersentuhan. Saya ingin mengajak pemimpin-pemimpin masyarakat ataupun community leaders untuk menjaga dan melindungi komuniti masing-masing daripada menjadi tempat penurunan jangkitan COVID-19. Anda semua adalah frontliners di dalam komuniti anda dalam perjuangan kita melawan virus ini. Jalinkan kerjasama dengan pejabat kesihatan daerah, klinik-klinik kesihatan komuniti dan juga majlis daerah untuk mendidik warga komuniti anda supaya mereka juga tahu bagaimana cara terbaik untuk mencegah jangkitan COVID-19 ini. Sebagai bukti komitmen kerajaan untuk memperkasakan komuniti, satu jawatan kuasa peringkat tinggi yang dipengusikan oleh Ketua Setiausaha Negara bersama dengan Menteri Tugas-Tugas Khas telah pun dibentuk untuk memastikan pelaksanaan langkah pemerkasaan komuniti dengan lebih berkesan. Terima Anggaplah bahawa virus tersebut berada di dalam diri kita agar kita sentiasa berwaspada dan tidak leka dalam mematuhi SOP yang ditetapkan. Kita bergelak ketawa di luar bersama rakan dan keluarga tetapi kita sering lupa segala SOP dan petugas-petugas kesihatan kita yang bertungkus lumus mengorbankan masa bersama keluarga dan mengeluh bersendian untuk mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini. Saudara dan saudari sekalian, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengumumkan bahawa kajian klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 akan bermula pada 21 Januari 2021 di sembilan buah hospital Kementerian Kesihatan Malaysia di bawah kelolaan Pusat Kajian Klinikal Clinical Research Center CRC masing-masing. Kajian klinikal yang pertama dilakukan di Malaysia ini dijangka akan melibatkan seramai 3,000 sukarelawan dan Malaysia bakal menjadi negara pertama di luar negara China untuk kajian calon vaksin inactivated COVID-19 vaksin buatan Institute of Medical Biology Chinese Academy of Medical Sciences China Apes Cam ini. Kesemua keperluan regulatory termasuk kelulusan etika daripada Medical Review and Ethics Committee MREC dan akhir sekali clinical trial import license CTIL daripada NPRA telah diperolehi pada 8 Januari 2021. Selain itu, bahagian regulatory farmasi negara, NPRA, Kementerian Kesihatan Malaysia, juga telah meluluskan pendaftaran vaksin COVID-19 yang dihasilkan syarikat farmasutikal Pfizer. Justru Malaysia dijangka akan menerima bekalan vaksin Pfizer ini untuk fasa pertama. Pada hujung Februari ini, insyaAllah sebagai persediaan awal bagi memastikan pengagihan vaksin COVID-19 kepada rakyat negara ini berjalan lancar apa bekalan diperolehi KKM telah pun membangunkan pelan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dan bagi mencapai imuniti kelompok sebanyak 60 hingga 70 peratus ataupun 20 hingga 23 juta penduduk Malaysia perlu diberikan vaksin COVID-19 ini buat masa ini kerajaan telah pun menandatangani perjanjian awal dengan facility Covax, syarikat Pfizer dan AstraZeneca bagi perolehan vaksin COVID-19 untuk mendapatkan jaminan bekalan vaksin sebanyak 40% liputan populasi. Kerajaan juga sedang dalam proses rundingan akhir dengan Sinovac, CanSino dan Gamaleya bagi mendapatkan jaminan bekalan vaksin bertambah melebihi 80% jumlah populasi negara atau 26.5 juta. Kerajaan juga akan pastikan hanya vaksin yang memenuhi ciri-ciri keselamatan, kualiti dan berkesan yang akan didaftarkan dan digunakan di Malaysia. Proses penilaian ini dibuat oleh ya Kuasa penilaian produk bahagian regulatori farmasi negara NPRA untuk kelulusan dan pihak berkuasa kawalan dadah bagi tujuan pendaftaran sebelum vaksin COVID-19 tersebut boleh digunakan di Malaysia. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, saya ingin mengingatkan seluruh rakyat termasuk diri saya sendiri, untuk terus mematuhi semua SOP yang telah ditetapkan. Ya, betul. Kita akan menerima bekalan vaksin tidak lama lagi, tetapi ini bukan satu-satunya langkah pencegahan dan pastinya bukan untuk penyembuhan. Pencegahan yang paling utama adalah dengan diri kita sendiri. Melakukan amalan mencuci tangan menggunakan sabun dengan kerap gunakan hand sanitizer sekiranya tiada punca air yang berdekatan, pakai pelitup muka ketika berada di tempat awam, jaga jarak fizikal dan elakkan daripada bersentuhan. Bersama kita berpeluang untuk membendung dan memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 daripada menjadi lebih teruk. saya sangat berharap agar segala nasihat dan peringatan yang saya sampaikan hari ini akan dipatuhi sepenuhnya oleh setiap lapisan masyarakat. Saya beri jaminan bahawa kerajaan akan lakukan yang terbaik untuk memberikan perlindungan kepada seluruh rakyat. Dan saya juga memohon kepada anda semua untuk lakukan yang terbaik untuk melindungi diri masing-masing, untuk melindungi komuniti dan masyarakat dan hanya dengan bersatu melawan virus ini kita boleh menang insyaallah terima kasih saya ucapkan sekian ya. wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh